Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and very good afternoon to all my Form One students. So at last we have come to the uh, final chapter for Form One, Chapter Thirteen, the Pythagoras Theorem. Okay, so basically uh, this chapter we are going to introduce a new theorem or new formula, which is the Pythagoras Theorem, and how are we going to use it to solve. Uh, several questions and also some problems regarding this theorem. Okay, so without further ado, but before that, um, let's the uh, mengenali. Okay, siapakah itu Pythagoras? Okay, so Pythagoras lahir pada 569 sebelum Masihi. Uh, was a mathematician And also a philosopher who had contributed substantially to development of mathematics today. He was the first person who proved the Pythagoras Theorem. Sebab itulah Theorem itu diberikan bersempena dengan nama dia sendiri. Okay, apakah itu? Dan sebelum kita nak introduce Theorem itu, kita akan introduce satu term yang paling penting dalam Theorem ini iaitu hypotenuse. Hypotenuse. So, what is a hypotenuse? So, kalau kamu tengok ada dua uh, jenis monitor screen kat sini. The first one is uh, 19 inches, uh, 21 inches dan seterusnya lah. Okay. The size is measured according to the length of the monitor diagonally. Diagonally maksudnya daripada satu point yang kat sini dihubungkan kepada satu point di seberang sana, di opposite. Okay. Ini kita panggil sebagai diagonal. So apakah relationship di antara size of the monitor screen and the length and width of the monitor screen. So kalau kamu tengok sebenarnya um, hypotenuse ataupun uh, panjang di antara satu point ke satu point iaitu panjang diagonal ini dia akan dihubungkan dengan length panjang monitor dan juga lebar monitor. Panjang monitor dan juga lebar monitor. So secara tidak langsung kita telah membina satu segi tiga. Yang mana diagonal panjang sini ke panjang sana adalah diagonal. Dan dia dihubungkan ataupun dia digabungkan oleh panjang monitor dan juga lebar monitor ini. So diagonal punya panjang ni adalah yang kita panggil dia sebagai hypotenuse atau dalam kata lain the longest side opposite to the right angle is known as the hypotenuse. Apa dia maksud opposite to the right angle ni? Kalau cikgu keluarkan dia punya triangle dia kurang macam ni eh. Cikgu keluarkan right angle dekat mana dia berada pada sudut dekat dalam ni. 90 darjah. Ini kita panggil sebagai right angle. Right angle. Okay. The longest side opposite to the right opposite maksudnya yang berhadapan. Yang berhadapan ataupun yang bertentangan and then dia punya side itu adalah yang paling panjang. So ada dua jenis, ada dua uh, ciri lah. Yang pertama longest side. Lagi satu dia opposite to the right angle. So bila ada dua karakteristik ni, kita boleh katakan yang line tersebut adalah high hypotenuse. Okay. Boleh. Contoh. For each of the following, identify the hypotenuse. So, kita tengok dekat mana dia punya right angle. Right angle kat sini. So, yang opposite dengan dia, itulah dia punya hypotenuse. Dan dia punya side adalah yang paling panjang, the longest side. So, untuk A, hypotenuse dia adalah AC. Line AC tu. Tengok B pula right angle triangle tengok yang opposite dengan dia so dia punya hypotenuse adalah B dan untuk C C dia ada dua triangle Actually, kalau kamu perasan dia ada triangle uh, PST dan juga PQR so untuk triangle PST dia punya hypotenuse yang mana okay. right angle berada pada sini So yang berhadapan ataupun yang bertentangan dengan dia adalah dia punya hypotenuse which is ST ya. Okay. And for the triangle PQR, hypotenuse dia adalah, this one is the right angle, opposite dengan dia, so the whole line kat sini. So the hypotenuse is PR. Macam tu sahaja kita nak identify dia punya hypotenuse. Okay, what is the relationship between the sides of a right angle triangle? So consider kamu ada satu right angle triangle kat sini dan untuk setiap line untuk setiap line bagi triangle tu akan ada lagi sat, uh, satu square. Okay? So, suppose kamu ada dia punya hypotenuse ni AC kan. Dia punya longest side adalah AC dan AC tu kalau kita extendkan lagi dia akan ada satu Segi 4 square. Okay. So, bila you cari dia punya area. Area of R lah. Sebab area of R ni melekat dekat AC. So, area of square maksudnya panjang darab lebar. So, kalau sini AC. So, sini pun AC jugalah sebab dia square. So, bila kamu cari area dia. Dia adalah AC darab AC. Ataupun AC square. Okay. Area of R. So... Apa lagi kat situ, kita ada satu side kat sini atas dan satu side kat bawah dan itu juga akan ada segi empat square. Dan kita cari juga dia punya area. So kamu akan dapat dia punya hubung kait dia. Area of R adalah sama juga dengan area of P dengan area of Q. Jadi ulang area of R adalah hasil tambah di antara area of P dengan area of Q. So tadi area of R kita dah cari AC kuasa 2. So area of P panjang ni adalah AB. So kalau sini AB, sini pun sini pun AB jugalah panjang dia. So bila you cari dia punya area AB darab AB, kamu akan dapat AB kuasa 2. Dan benda yang sama juga untuk BC. BC pun kalau atas ni BC, bawah ni pun BC juga. So bila you cari dia punya area, you akan dapat BC darab BC, akan dapat BC kuasa 2. So ini punya hubung kait relationship ni kita panggil dia sebagai Pythagoras theorem yang mana AC itu adalah dia punya hypotenuse which is the longest side of a right angle triangle. Dan kita akan gunakan Pythagoras theorem ni Ah uh, kita akan manipulate dia punya theorem kita boleh dia manipulate dia punya formula untuk sesetengah masalah nanti kita akan tengok apa for each of the following state the relationship between the lengths of sides of the given right angle triangle, Okay, so kalau untuk A ni hypotenuse adalah hasil tambah di antara dua uh, line ataupun area, so area AC tu adalah AC square, sama juga dengan mana-mana pun tak apa, AB boleh mana-mana pun tak apa, sama je sebab kita tambah dia, so kalau ini AB square tambah BC square. Okay. B pula. So dekat mana dia punya hypotenuse? Sini kan. So LN square sama juga dengan LM square tambah MN square. C. Panjang hypotenuse dia adalah R. So R square equals to. Ambil je mana-mana. P square tambah Q square. Dan yang terakhir sekali, hypotenuse dia mana? Sini kan Z. So Z square is equal to X square tambah Y square. Okay, boleh. So sekarang ni kita nak cari unknown side of a right angle triangle tadi tu kita bagi semua unknown. Sekarang ni kita dah ada value. So for each of the following, calculate the value of x. Give your answer correct to two decimal places if necessary. Okay, untuk E, fokus kepada E, kita ada hypotenuse dia x. Maknanya kita nak cari hypotenuse. So bila kita nak cari hypotenuse, kita gunakanlah formula yang ada tu, Pythagoras theorem tu. So kita tahu yang hypotenuse ni adalah area yang ini sama dengan area ni tambah area ni kan. Formula kita dah ingat dah tu tulis balik. Apa tadi? A C square equals to uh, A B square tambah B C square. Kalau kamu susah sangat nak ingat, kamu ingat saja. Hypotenuse C square equals to A square plus B square. This one kalau kamu ada dia punya triangle macam ni ya. C sini, A sini, B sini. Okay. So kita gunakan benda yang sama. So kita punya C square kita adalah X lah. So kita buatlah X kuasa 2 sama dengan A square plus B square. Mana-mana pun tak apa. So sini 8 kuasa 2 tambah dengan 6 kuasa 2. So you solve it lah. So sini masih lagi X kuasa 2. Ni you cari. 8 kuasa 2, 64. Tambah dengan 36. Kemudian X kuasa 2 sama juga dengan 100. Sekarang ni kita nak pindahkan kuasa 2 ke sebelah sana. Bila kita nak pindahkan kuasa 2 ke sebelah sana, dia akan jadi punca kuasa. Kalau sebelah sini dia kuasa 2, bila kita pindah ke sebelah side sana, dia akan jadi punca kuasa. So, dia adalah X sama juga dengan punca kuasa 100. Okey. Selesaikan kamu akan dapat 10 cm. Cool. Dia adalah dia punya panjang hypotenuse. Okey. Tengok B pula. B uh, sedikit uh, berbeza. Sebab apa? Kalau kamu perasan, dia punya hypotenuse dia sudah diberi dalam soalan. Sebab longest side is the hypotenuse, right? So, instead of X macam tadi tu, kita dah ada nilai dah. Maknanya 25, janganlah 25 saja Formula dia ada square. So, 25 square sama juga dengan, ha, you tambahlah, X kuasa 2. Sebab ini X kan? Ini kata kita square kan X kuasa 2 tambah dengan 7 kuasa 7 kuasa 2. Macam tu. Okay. So, kita cari dulu dia punya nilai. Ini kamu dapat X kuasa 2 tambah 49. So, 625. Okay. Kita nak cari value of X. So kita kena gunakan kita punya knowledge dalam linear equation. Macam mana kita nak selesaikan linear equation? So kita tak nak 49 ni. So kita kena bawa ke sana kan maknanya kita nak kan. Tak nak maknanya tolak lah. Tolak 49 sini. Sini pun kita tolak 49. Okay. Lepas tu kita akan dapat sini X kuasa 2. Dah habis. Dah habis kosong eh. Sini kamu akan dapat 625 tolak dengan 49. Kita akan dapat 576. Susun balik, tukar tempat. X kuasa 2 sama dengan 576. So, X kita adalah, ini square. Bawa sebelah sana maksudnya punca kuasa 576. Dan kamu akan dapat jawapan tekan kalkulator. You will get the answer is 24 cm. Boleh. Tengok C pula. C uh, hypotenuse dia tak ada. Dia tak diberi dalam soalan. Kita kena cari hypotenuse. So, of course, dia punya hypotenuse akan berada pada hadapan subjek. So, X kuasa 2 sama juga dengan 9 kuasa 2 tambah 14 kuasa 14 kuasa 2. Okay. So, kita cari. So, sini 81 tambah dengan 196. Okay. So, sini x kuasa 2. So, selesaikan uh, x square sama juga dengan uh, 277. So, you bawa dia punya square pergi sebelah kanan, you akan dapat punca kuasa 277. So, kamu tak akan dapat jawapan dalam bentuk nombor bulat. Kamu akan dapat dalam perpuluhan. Dan berikan jawapan kamu, give your answer correct to 2 decimal places only. So, you ambillah 2 dua, dua titik perpuluhan. So, kamu akan dapat X sama juga dengan 16.64 cm. Okay. Last. Okay. Hypotenus kat mana? Ini right angle di hadapan. So, hypotenus dah diberi dalam soalan. So, you terus buat dalam formula dia 1.2. Jangan lupa kuasa 2. Sama juga dengan, you want to find the value of x. So, x square tambah dengan 1.0 square. So, this one kamu akan dapat kat sini. Uh, 1.44 sama dengan x kuasa 2 tambah 1. 1 square 1, ya. Yeah? So, we don't want the value of 1 here. So, you minus 1 here. You minus 1 kat belah sini. So, you will get here 0.44. Sama juga dengan X kuasa 2. Tukar balik X kuasa 2 sama dengan 0.44. Selesaikan X sama juga dengan punca kuasa 0.44. Dan kamu biarkan jawapan kamu dalam 2 titik perpuluhan. Kamu akan dapat 0.66 cm. Okey, inilah Pythagoras theorem. Sangat senang ya. Yeah? Yang jadi susah, yang susah adalah macam soalan B lah. Mana kamu kena susun balik. Macam soalan D, kena susun balik. Sebab dia punya hypotenuse dah bagi, kamu nak cari yang lain. Okay, ni pula. Calculate the value of, uh, the length of QS. Dia nak cari length QS untuk setiap soalan. Dia nak cari length QS eh. Maknanya dia cari kat sini QS. Dia nak cari sini QS. Dia nak cari sini QS dan seterusnya. Okey, cikgu tunjuk dua soalan je eh. So untuk soalan A, e, in order to find QS yang panjang ni, you kena start dulu ataupun you kena cari dulu QR. Lepas you cari QR, you kena cari RS dan baru you combinekan kedua-dua jawapan tersebut. So untuk QR, okey, kita nak cari QR kan. Okey. QR ni bukan hypotenuse means that this is the unknown length x lah kita letak x untuk triangle PQR di manakah dia punya hypotenuse hypotenuse dia adalah pada longest side iaitu PQ so kalau kita bina persamaan PQ kuasa 2 sama juga dengan PR kuasa 2 tambah QR kuasa kuasa 2 okey So PQ dah diberi dalam soalan. So kita masukkan je dalam formula. 15 kuasa 2. Sama juga dengan PR kita berapa? 12 kuasa 2. Tambah dengan QR kuasa 2. Okay. So. Kita cari dia punya QR lah. So sini 15. Sini kita dah carilah 144 kat sini. Tambah QR square. Sini kita akan dapat 225. Okay. Dan kita susun lah. Kita tak nak. We don't want the 144. Kita nak QR sahaja. So kita minus. Minus 144 sini. Minus 144 sini. Okay. So sini kita akan dapat 81. Sama juga dengan QR kuasa 2. Tukar balik. QR kuasa 2 sama dengan 81. QR sama juga dengan punca kuasa 81. Kita akan dapat jawapan 9 cm. So, 9 cm adalah yang kat sini ya. Okay, so sini 9. Settle. Tengok kepada segi tiga yang kedua. So, kita bina dulu persamaan ya. Manakah dia punya hypotenuse? So, ini dia punya hypotenuse ya. So, PS kuasa 2 sama juga dengan PR tambah RS itu persamaan dia so kita dah ada PS so kita masukkan je 13 kuasa 2 sama juga dengan PR kita dah ada ya 12 kuasa 2 tambah dengan RS kita tak ada kuasa 2 selesai so, kat sini 169 sama juga dengan 144 tambah RS kuasa 2 we don't want the 144 again we minus with 144 here we minus with 144 here so settle down you will get here is uh, 25 equals to rs kuasa 2 tukar balik rs kuasa 2 sama dengan 25 so rs sama juga dengan punca kuasa 25 iaitu 5 cm Dah siap ke belum? Belum. Soalan nak QS kan? So, in conclusion, QS equals to 9 tambah dengan 5. Dapatlah jawapan dia 14 cm. Nampak tak dia punya flow? Yang paling senang sekali, yang paling kamu nak ingat adalah you kena bina dulu persamaan. Macam mana nak bina persamaan, tengok dekat mana dia punya hypotenuse. Bila kamu dah recognize hypotenuse dia, itulah akan jadi dia punya subjek. Then you just masukkan dalam formula Ingat formula sampai bila-bila C square sama juga dengan A square plus B square. Okay, this one you ingat sampai bila-bila. Dari sekarang dah kena ingat dah. Jangan tunggu form 5 baru nak ingat. B. You have PQR besar and then PQS yang kecil. So in order to find the length of QS, kita perlukan length of PQ, betul? Okay. So in order to find PQ, kita kena gunakan triangle yang besar ni dulu. Macam cikgu cakap tadi, bina persamaan dulu. Okay, kita refer kepada triangle yang besar. Triangle yang besar ni, dia punya hypotenuse kat mana yang paling panjang? P, PR, bina persamaan. PR kuasa 2 sama juga dengan PQ kuasa 2 tambah QR kuasa kuasa 2. Ada tak PR? Dah bagi masuk dalam persamaan. 26 kuasa 2 sama juga dengan PQ kita tak ada. Tambah dengan 24 kuasa kuasa 2. Okay. So, bila kita selesaikan. Sini kita akan dapat sini PQ kuasa 2 tambah dengan 576. Dekat sini kita dapat 676. Okey. Sama juga kita tak nak 576 ni sebab kita nak PQ saja kat sini. So kita tolak 576 sini. Kita okay. tolak 576 belah kiri. So kita akan dapat sini berapa? 100 sama juga dengan PQ kuasa 2. Tukar balik tempat, PQ kuasa 2 sama dengan 100. So, PQ sama juga dengan punca kuasa 100 akan dapatlah jawapan 10 cm. So, sini kita punya 10 cm. Okay. Bila cikgu bawa keluar triangle yang kecil tu, you akan dapat something like this. Okay, ni 6, ni P, QS Q. Kita nak cari panjang QS ni. Tadi kita baru cari PQ. PQ kita adalah 10. So PQ yang kita dapat ni. Kalau kita tengok daripada bentuk segitiga. Kamu perasan ini dia punya angle. Opposite. So PQ adalah hypotenuse. So dia kena pandai untuk recognize yang mana hypotenuse. Yang mana bukan hypotenuse. Because kalau kamu tak dapat nak tentukan dan kamu tak boleh guna formula tu dan apalah guna kita nak belajar kan. Okay. So, when PQ is a hypotenuse, you terus masuk dalam formula lah. So, 10 kuasa 2 sama dengan kita ada PS 6. 6 kuasa 2 tambah dengan ada QS? Tak adalah sebab kita nak cari. So, kita letaklah QS kuasa 2 dekat sini. Selesaikan. 100 sama juga dengan 36 tambah QS kuasa 2. We don't want the value of 36 here. So put minus 36 here. Put minus 36 here. So kamu akan dapat sini uh, 64 equals to QS kuasa 2. Tukar balik tempat. QS kuasa 2 sama dengan 64. So QS sama juga dengan punca kuasa 64 equals to 8 cm. Boleh ke? Boleh kan? Okay. How do you solve problem? So kalau kita nak apply Pythagoras theorem ke dalam kehidupan seharian kita macam mana tu? Contoh macam situasi dalam gambar ni. Ada kawan dia dekat atas tu tengah apa terperangkap dalam kebakaran. Lepas tu, uh, ada seorang kawan dia tanya, can the ladder reach the floor that is on fire? Lepas tu dia, seorang dia kata, where is Phytogras? Where is Phytogras? Where is help? So, boleh ke kita nak gunakan pertolongan Phytogras teorem ni dalam kita nak selesaikan masalah ni? Okay. Saja je selingan. In the diagram, PQSU is a rectangle. Calculate the perimeter. Apakah itu perimeter? Perimeter maksudnya you kira ukur relate yang berlorek sahaja. So, kalau kita nak start daripada huruf P. So, PQ tambah QR tambah RT tambah TU dan juga tambah UP. Itulah perimeter ya. Yang semua ni tak termasuk sebab dia tak, dia tak berlorek. Okay. We have everything, right? We have uh, PQ kita dah ada. Kita ada RQ, uh, TU, pi uh up PU kita dah ada but one thing yang kita tak ada iaitu tr dan kalau cikgu keluarkan triangle sebab tr rs st akan membina satu segi tiga if i take out the triangle what do i get here okay so this is t this is r and this is s so ts memanglah tak ada dekat sini tapi kita boleh cari because we have the length of pq dan kita ada length of TU. So, to get the length of TS, you just take your 17, you minus with 11. So, you will get TS is 6. Same goes for RS. Memanglah tak ada dekat sini. Tapi, you have UP12 and then you have RQ4. So, what you do is you just minus 12 with, 12 with 4. You will get RS is 8. Okay. So, kita ada TS, kita ada RS. Boleh tak kita cari TR? Yang mana TR ni adalah dia punya hypotenuse. So, TR kuasa 2 sama juga dengan 6 kuasa 2 tambah 8 kuasa 2. TR kuasa 2 sama juga dengan 36 tambah 64. TR kuasa 2 sama juga dengan 100. Dah siap ke belum? Belum. So, TR sama juga dengan punca kuasa 100 kamu akan dapat 10 cm. So, this is 10 cm. So, can we get the perimeter now? Yes. So, perimeter is equals to, you plus everything from PQ lah. So, 17 plus 4 plus 10 plus 11 plus 12 Plus together, you akan dapat perimeter dia sama juga dengan 54 cm. Itu saja, Okay. One more example. Ship A is at 34 km north of ship B. So, kalau kamu tak nampak, kamu lukislah. Let's say this is your ship A. And then this is your ship B. Dia kata, ship A terletak 34 km utara of ship B. So, kamu start daripada ship B. So, kalau dia kata utara tu ke atas lah. Utara macam tu. Okay, so ni adalah 34. So, bila dia kata ship C is 10 km west. West itu maksudnya berada di sebelah kiri. Okay, of mana? Of ship A. So, you start daripada A. Lepas tu you buat line ke arah kiri macam tu. Like that. So this is your ship C. Berapakah nilai dia? 10 km. Soalan tanya. Calculate the distance between ship B dan juga ship C. So kamu buatlah satu garisan. Di situ. Okay. So secara tidak langsung kamu telah membina satu segitiga yang mana dia punya side adalah right angle triangle. Okay, can you recognize where is the hypotenuse? Yes, so yang opposite dengan dia adalah dia punya hypotenuse. So, you binalah persamaan, sama je. So, BC kuasa 2 is equals to AC kuasa 2 tambah AB kuasa 2. Dan you masukkan dalam formula 10 kuasa 2 tambah 34 kuasa 2. Okay. When you plus this together, BC kuasa 2, you akan dapat jawapan dia 1, 2, 5, 6. Okay. So, BC is equals to you press your calculator, punca kuasa 1, 2, 5, 6. Tekan calculator dan bundarkan ke dalam kepada 2 titik perpuluhan yang terdekat. You akan dapat jawapan dia 35.44 km So itulah dia punya distance di antara ship B dengan ship C 35.44. Okay. So that's all untuk uh, 13.1. Kita akan sambung pada 13.2 pada next video. Thank you class. Bye bye.